So hari ni kita nak pergi beli apa Lip? Baju sekolah. So kita pergi kat kedai biji dekat Malim. So kita Alip jadi nak beli baju sekolah warna apa? Warna hijau. Dia sebab apa? Pengawas. Pengawas apa? Brigade Bestari. Pengawas Brigade Bestari. So jom kita pergi beli baju sekolah. Jom. Memang ini saja di trading tempat nak beli baju sekolah. Okay, terima kasih. Settle baju Alif.